cerita pasal nombor satu ni menjadi dia kebanggaan untuk kita semua apabila ada dalam kalangan rakyat Malaysia ataupun peserta-peserta dari negara kita yang menjuarai kejohanan ataupun pertandingan di peringkat antarabangsa. Dan kalau kita lihat, sukan memang menjadi perhatian. Apatah lagi kalau akademik. Akademik ini cerita tentang apa, pertandingan seperti syarahan ataupun debat yang berlangsung. Bukan calang-calang yang boleh mewakili sesebuah negara. Bukan calang-calang juga yang boleh menjuarai pertandingan sebegitu. Tetapi kami nak ucapkan tahniah kepada para peserta dari UIAM, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, yang baru saja menjuarai satu pertandingan debat yang diadakan di United Kingdom pada bulan November yang lalu. Jadi saya nak perkenalkan ketua pasukan ataupun pensyarah yang bertanggungjawab untuk memantau gerak-geri mereka, segala apa kata latihan, persediaan semua berjalan lancar dan membawa kepada kejuaraan mereka, iaitu Dr. Mazlina Muhammad Hussein, okay, pengarah Pusat Debat dan Oratori Dunia di UIAM. Assalamualaikum dan tahniah, Doktor. Terima kasih, Zuri. Dan ini dia dua orang peserta dari UIAM dalam satu pasukan yang sama, okay, yang telah pun menjadi juara dalam pertandingan Asian British Parliamentary Debating Championship 2016. Betul ya pertandingan tu? Okey, di tengah-tengah ni yang cantik manis ni, saudari Amira Natasha Moore, pendebat terbaik. Tempat kedua ya. Yeah. Dalam dunia ni. Okey. Dan juga seorang pelajar dalam jurusan undang-undang tahun akhir, tahniah Amira. Dan di hujung sana, saudara Mubarak Wasi, pendebat keseluruhan terbaik untuk Cambridge University Debate 2016 dari Bangladesh tapi mewakili UIAM. Tahniah Mubarak ya. Congratulations to you and to both of you. Okey, nak tanya siapa dulu ni? Nak tanya pada pemenang lah. Tanya pemenang lah. Kita recap sikit ya pengalaman. Mungkin Amira boleh kongsikan apa yang berlangsung di sana. Ya, pengalamannya macam mana? Perasaannya macam mana? Jadi pertandingan yang very recently, itu adalah pertandingan kami yang di Cambridge. Memang rasa nervous lah masa di situ kerana kebanyakan pasukan di situ semua daripada Oxford, daripada Hart House, daripada Harvard. Itu semua nama-nama universiti besar tu. Dan walaupun UIA ada sejarah yang cukup baik dalam bidang perdebatan, namun rasa nervous tu still ada sebab it's always one debate at a time. Jadi masa kami dapat menang pertandingan ni dan dalam pertandingan finals tu juga ada UITM. Jadi Malaysia ni cukup bagus lah di peringkat dunia bila dalam bidang perdebatan ni. Tapi bila kami rasa dapat menang melawan universiti-universiti macam Oxford, Harvard dan juga Malaysia punya own university UITM, kami rasa cukup bangga mewakili Malaysia. Okey, tahniah. Okey. Dan bagi Mubarak, you're from Bangladesh, yep, but you're representing Malaysia in this championship. How do you feel about representing Malaysia? Yes. I feel great. I have kind of started falling in love with this country in the sense that I've met a lot of friends here. So I think it's an honor for me to be able to represent both my university and okay. And you're now in your final year. Yes. Yeah, so you've been here for about 5 years, if I'm not mistaken? Almost. Okay. You will be graduating soon. Will you be staying much longer after that? It's for the people I apply to jobs for to decide. Okay, all right. Yes. Okay. Hopefully, you'll have some luck there. Okay. Dan Dr. Mazlina, yes, apa resepinya, Doktor? Resepi kejayaan. Pertama sekali memang sokongan daripada universiti. Universiti Islam Antarabangsa Malaysia sangat committed dalam membangunkan debat. Jadi itu sebabnya kita ada satu pusat khas untuk membangunkan debat. Jadi kita ada satu pusat, kita ada sistem, kita ada jurulatih yang sangat berdedikasi dan juga kita ada anak-anak murid yang sentiasa berminat untuk berlatihlah. Sebab debat ni sebenarnya adalah satu kemahiran. So kalau kurang latihan, tidak committed, agak sukar untuk berjaya di peringkat dunia. Dan salah satu resepi juga, kita tak pernah berhenti berusaha. Setiap tahun, menang atau kalah, universiti masih menghantar pasukan. Sebab kita tahu tanpa pendedahan dan pengalaman, memang pendebat kita tak akan berjaya. Kita tak boleh expect hantar sekali, terus menang. Memang kena berkali-kali. Okey. Dan untuk pertandingan di United Kingdom,
Dah berapa kali UIA sertai? Sekurang-kurangnya 5 kali. Okay. Sebenarnya setiap tahun, setiap tahun. Sebab ini adalah siri jelajah debat lah. Sebab dalam debat ni kita ada satu pertandingan debat dunia setiap hujung tahun. So mereka ni akan bertolak ke sana pada 27 hari bulan ni untuk pertandingan debat dunia di The Hague. Okay. So sebelum menyertai debat dunia ni sepanjang tahun kita akan menyertai pertandingan. Okay. So antaranya ialah Cambridge Ivy, sebelum tu kita ada Oxford Ivy, kita ada Durham Ivy, kita ada debat Australasian. So sepanjang tahun tu seperti saya katakan, komitmen lah yang sangat mendalam. Dan debat dunia di The Hague itu adalah kemuncaknya nanti. Ya, di kemuncaknya. 27 hari bulan pada Disember. 27 hari bulan ni kami akan bertolak ke The Hague. Okay. Pertandingannya bila? Pertandingannya akan mula dalam 28 hari bulan sehingga 4 Januari. Oh, tahun ini baru juga new year di The Hague. Ya, insya-Allah. Ya. Itu mereka berdua, Amira dan juga UIA akan menghantar 3 pasukan. Uh-huh. So mereka adalah pasukan kita yang pertamalah. Uh-huh. Dan ada juga pasukan-pasukan Malaysia lain, UITM menghantar 3 pasukan, Taylor's University akan menghantar pasukan juga. Okey. Boleh menang lagi? Can you win again? Kena menang lagi lah, kena. InsyaAllah. Will you be meeting the same contestants from other universities, other countries in the final championship? Majority of them, yes, but some of them did not participate in Cambridge Ivy primarily because they were either judging or they had exams. Mm-hmm. But majority of the people that showed up at Cambridge and Oxford Ivy will be at the World's Championship. Okay. Yeah. So, like, Cambridge had around 120 teams. The World's Universities will have approximately 400 teams. Okay. So, a lot those contestants and some more. Okay. Yeah. And you will be paired with Amira again for that championship. Yes. Okay. Tell us about the debate itself. How is it different from the normal debates? So it's every team has 2 people, and there are 4 teams in a room. Okay. So it's weird because there are 4 teams. So there are 2 government teams, 2 opposition teams, and the 2 government teams prepare separately. And you have 15 minutes to prepare for every motion. So they only give it 15 minutes before the debate starts. Okay. Imagine if you're in a coalition with another party. So the 2 government teams would be like a coalition. Interesting. So they support the same motion, but they're still competing for votes against each other. So that's how it works. Oh, okay. Very political. Yeah. That is why it is known as British Parliamentary. Tapi menarik. Kerana biasanya kalau dalam debat biasa ni, kita satu lawan satu. Satu pasukan dengan satu pasukan. Ini kita satu lawan 3. Ya, yeah, betul. Agak berat juga. Memang. Dan dengan 400 penyertaan, cabarannya lebih lagi lah. Kena menang jugalah tak kira. Mudah-mudahan, insyaAllah. InsyaAllah. Okey, dan Dr. Mas melatih mereka juga? Saya sebenarnya lebih kepada pentadbiran sebab saya adalah pengarah. So kita memang ada jurulatih-jurulatih khusus untuk melatih mereka. Okay. So kebanyakan jurulatih kita memang bekas-bekas pendebat, alumni IUM. So ini juga cara kepada mereka otai-otai menyumbang semula lah, otai-otai lah, otai-otai yang sangat berpengalaman. Memang tak dinafikan lah kalau nama UIAM ni dalam mana-mana pertandingan debat sekalipun, dalam negara, luar negara dah memang biasa kita dengar kan. Jadi mengapa pentingnya kemahiran berdebat ataupun berkomunikasi secara awam ni, secara umum ni bagi pelajar-pelajar? Sebenarnya ini adalah kemahiran soft skills yang sangat penting, bukan saja sebagai pendebat dan pelajar, tapi bila mereka bekerja nanti, kemahiran ini sangat perlu. Sebab sebagai pendebat, mereka sangat mahir berbicara, mereka sangat pandai berfikir dan mereka juga mempunyai keupayaan untuk bekerja dalam pasukan. So ketiga-tiga kriteria ataupun kemahiran ini sebenarnya sangat penting bila mereka bekerja. Jadi kita rasa dengan menggalakkan peserta kita ataupun pelajar-pelajar kita ni melibatkan diri dalam aktiviti pengucapan awam ni, sebenarnya kita menyediakan mereka untuk pasaran bekerja. Sebab kalau setakat kelulusan akademik, semua ada kelulusan akademik. Ya. Tapi nilai tambah tu ialah kemahiran yang mereka ada. Amira dalam jurusan undang-undang nak jadi peguam. Rasa-rasa dah boleh, dah ada kemahiran dah ni? Dah boleh dah. Okey, mungkin Dr. Mas ada saranan jugalah ya, kerana kalau kita lihat saban tahun universiti akan menerima pelajar-pelajar baru. Okay. Jadi ramai juga yang berminat nak jadi pendebat kan, nak jadi speaker misalnya. Tapi apa tu, yang dah bersedia tu sikit, yang lain tu memang kena berlatih lagi. Jadi apa tip ataupun panduannya doktor boleh berikan?
tips yang saya boleh berikan, sebenarnya kita perlu mengubah minda kita. Okay. Sebab ramai orang ingat bila masuk debat ni, maksud dia kena mewakili universiti, kena bertanding. Hmm. Sebenarnya kemahiran debat ni, macam kami di universiti, kita ada aktiviti co-curriculum debat. Hmm. Hanya untuk melatih pelajar ni melibatkan diri dalam aktiviti pengucapan awam aja, nak memberi keyakinan kepada mereka. So kalau dia ubah minda, sebenarnya ini hanya untuk berlatih bercakap, berfikir, dan semua orang boleh berfikir, semua orang boleh bercakap sebenarnya. Dan benda ni sangat penting untuk pembangunan insaniah. Bermakna pertandingan sebegini ya, dalam negara ataupun luar negara, adalah kayu ukur untuk kita gauge pencapaian. Tetapi mungkin hadiah sebenar adalah kemahiran yang ada pada kita. Ya, betul. Kemahiran, pengalaman, kemenangan dan kekalahan sebenarnya menjadikan mereka ni semua manusia yang lebih kental lah. Pernah kalah? Biasa. Banyak kali dah. Macam mana, how do you feel going through those losses? It's heartbreaking. It is sebab kami dah berusaha and spent so much time training. Macam Dr. Mazina kata tadi, memang banyak commitment and it's a lot of managing your studies and your training. A lot of sacrifices are made, a lot of weekends are spent training. That when we don't always get a win, it's still very disappointing. But I think the biggest lesson is to pick yourself back up and try again. Okay, Mubarak, why do you choose to join a debate society and competitions? I joined when I was a school kid, actually. My brother used to debate. And he used to tell me all these stories about all the cool people he met, and he used to travel the world. So I got inspired to start. And then, in fact, that's one of the biggest reasons why I came to IU, because it's arguably the best debate club in Asia. And now you're going through the same experience as your brother, traveling the world. Yes. Joining international competitions. Yeah, I honestly speaking, I never dreamed of achieving the level of success that I did. So I'm really happy about that. Okay. Jadi bagi adik-adik yang orang kata beraspirasi untuk mencapai satu tahap kemahiran bertutur yang tinggi, nak berjalan ke seluruh dunia, menjelajah dunia juga, dan bertemu dengan jurucakap ataupun pendebat antarabangsa. Ini salah satu daripada platform yang sangat baik, Doktor. Betul. Okey, dan harapan Doktor untuk pertandingan di The Hague nanti? Okey, harapan kami, dengar betul-betul lah. Kalau boleh memang nak saja nak tambah pressure. Okey, tetapi yang paling penting sekali, saya sangat berharap bahawa pasukan Malaysia akan dapat membanggakan Malaysia, nak tunjukkan sebenarnya universiti kita setara dengan universiti di luar negara. Okey. Saya rasa boleh. InsyaAllah. Firasat saya pagi ni, walaupun tak adalah pandai mana sangat pun saya ni, tapi saya rasa boleh insyaAllah. InsyaAllah. Adalah, kita akan bawa balik sesuatu. Dari Sri Ringkas daripada Amira. Secara ringkasnya, saya ingin mengatakan yang pertama, kami sangat bersyukur dapat banyak sokongan daripada universiti dan rakan-rakan dan keluarga. Kedua, debat ni penting bukan saja untuk self-development, tapi I think the biggest value out of having Malaysia debate at the world stage is to show that, number one, Malaysians ni, kami sangat berupaya untuk bertutur dalam bahasa Inggeris, dan kedua, bahawa orang Islam ni tak semestinya bila ada disagreement, there's this extreme view, because people outside still have that stereotype towards Muslims, that we don't know how to argue in a civil manner. So I think debate manages our ability to dispel those sort of stereotypes. Yes, that is a very important point that you have just brought up. Yeah, and Mubarak? Absolutely. Your hopes for this competition? Hopes for this competition? I don't want to jinx it. So, but we'll try our best. And to be honest, to deal with the pressure, I try not to think about the end outcome. Just take each debate as it comes. Okay. Yeah. Well, perhaps you should look at it as a holiday. Jalan-jalan dulu, boleh? We don't get the holiday. Doktor akan ikut mereka sekali? Ya, saya ikut. InsyaAllah. Okay, selamat jalan kepada InsyaAllah. Semua nanti. Terima kasih. Bawa balik trofi, ya? Bawa balik hadiah. InsyaAllah. Okey, sekali lagi terima kasih Natanya kepada Dr. Mas, kepada Amira dan juga Mubarak. Terima kasih kerana sudi datang ke studio kami pada pagi ini. Selamat pagi.